3 take. 5, 5 take. Enggak, Kak Rani yang nyaut. 2, 2 take. 3, 3 take. 4, 4 take. Teksnya delok nek ndek layar yo. Dua. Dua take. Lima, lima take. Satu take. Empat take. Lima jalan. Lima, lima take. Dua, dua take. Satu take. Tiga take. Empat take. Move terus yo. Dua, dua take. Satu, satu take. Tiga take. Dua, dua take. Empat take. Tiga, tiga take. Satu, satu take. Lima, lima take. Dua, dua take. Tiga take. Empat take. Sikat. Dua, dua take. Lima, lima take. Tiga, tiga take. Satu take. Dua take. Satu take. Dua take. Empat, empat take. Lima, lima take. 4, 4 take. Sikat. 3, 3 take. 1, 1 take. 2 take. 4, 4 take. Tuh dunia mau ditram itu. Sorry, sorry. 1, 1 take. 2 take. 3, 3 take. 4 patik. Musik, musik. Musik, musik. Tiga. Tiga tik. Satu. Satu tik. Dua, dua tik. Empat. Sikat. Empat tik. Sik lima tahan. Tiga. Tiga tik. Dua. Dua tik. Satu tik. Lima sikat, lima take. Dua, dua take. Sorry, gak bobo. Satu, satu take. Tiga, tiga take. Bridge bahasa Indonesia ya. Empat, empat take. Satu, satu take. Dua, dua take. Tiga take. 4, 4 take. 1, 1 take. TV ini di dalam nama Yesus. 3, 3 take. 2, 2 take. 5, 5 take. 4, 4 take. Sorry, sorry, numpuk rek. 2, 2 take. 3. Bawa, 3. Tiga tik. Empat. Empat tik. Mari ini ending ya. Satu. Satu tik. Siap-siap ending empat. Tiga. Tiga tik. Dua. Dua tik. Lima. Lima tik. Dua. Dua tik. Tiga. Tiga tik. Empat. Empat tik. Awas frame-nya. Awas frame-nya.